ada kode tiket time tadi. Hari car dah itu bos ada ilna. Baca lagi tomna lalu. Tiket apa aja? Ah, ni asal kau ni. Aje. Mungkin tu sama kerja tu yang sebenar. Mobile lah kena tiru lah. Ah, lipam. Hah? Kesa? Bora bora. Tunggu itu. Winner isu itu lo. Isu itu lo. Yang kita pant style. Sonya nak hairgaya itu tu kele. Bukan kisah kata style mariti. Style isu asal tak? Ah, beri ada tiga style. Anu mau itu lo. Ah, badra itu re. Ya ni kan badra re tu. Yang tu mana tu kita yang pant galam bodiah pant galam lo. Oh, hari bapa tu khawat na. Lama pant galah full tiket. Bodiah galah half tiket. Yang kelakuan galah tiye. Galah beri apa tu galah? Kebunnya atau corona lah kalau macam apa pun ini mana? Tapi itu parti bandar lah mereka atau corona di sana. Mari ke sana baru tu sarco tu. Orang kota ini mereka. Ah, berau exercise dulu. Oh, orang jalan di suatu malam di sana. Si tension macam nasibnya. Ah, kaya mana? Kaya mana? Hebat kanal yang dibilang kaya boleh ni. Tu sama tak kanal? Hela kobar kanaga. At corona tolak tanah. Eh, orang sana kanal. Tolak, tolak di suatu. अरे चलता मुझे आता हूँ बुर्गी तो यूट्यूबर भी कितना आता है मरे आह तेकला आये चितला आये चितला यूट्यूबर एक पिक्चर कर पा पिक्चर हो वो गाना गार गार रहा रिलीज बाब तो क्या पिक्चर है ना वो कितने माखो बनना साल के साल रे ना वो कितने पिक्चर है ना माखो बनना कितने माखो बनना पिक्चर काटते तो डायरेक्टर तो आंतु का ना वो बनना माखो बनना तोरी पासो माखा चो बनना मंडा सार के सांग रे माखा बनना जो माय जो काज दा रही तो हाथोर भी मेरना उस सांगता गालो वेला गालो गालो अरे बाबा तू मुझे हाथोर कितना माता पिचरा ना हो कितना तू सांगना अरे माखा बनना कुत्ता अरे मुझे पिचरा ना होते हैं माखा बनना इतलो को तेरे सांगता तो आठ बटे जाओ वही थिंग आता अरे राव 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 तू मुझे पिचरा एक्टिंग कुत्ता मरे माखा बनना Si pad pun makau benda kan. Tangari awi dah. Tangari apa dah? So di kota awi masih bau tak pun. Di kota pun masih. Apa ni bosh lebar meran? Kita benda makau benda ni awi awi. Kita tre? Kita tre? Oh, mikir mana? Awi awi. Kita tre bawa? Tangari kita kita. Kita bawa dia malik lo. Ini kita berdua di sana. Bawa na, potong tu kata harga. Biar bawa dok tu mari tu. Biar tu deh bawa. Hah? Tu dokteran mood test kuru ada mood salah le mood te. Ya, mood kita tu dokteran ni kita. Oi. Ani biar apa dia orang tu mood kita dokteran ni kita. Ani badli mana lah makah? Mana tu tu gaya le nala dokteran mana badli yang mana tu? Badli kesi orang tu. Badli tu badli tu. Mood. Oi. अब मुझे एक उपकार कर रहे तू आए तो वही दिस्त मांग टिकट टिकट अब और ना माचे एक उपकार कर रहे सांग माँ मैं ये दिन बस स्टैंड आवाज़ चोट रही था ताई ना रही ओए पावित मर रही हो तो यार Tuaya jodli ro, kaya sah biara biar nu munto, ha? Biar pipi on thangko, jauh bumi leh salah, ha? Tak kau tahu? Kaya ni revista cipta lo, bos kita ini nak apa non? Aku dah jaga mon. Aku dah nza, mak sangre. Kita. Pakai sangu. What is your time? What is your time? Time kita dalam kau apa tau? Time. Kade pon dalai. Yo, beli ya sah. Ah, biar boleh lakot boleh. Biar ruh. Di dia di. Aku. Hey, tu dia biar kartu lakot tu mari. Kartu ku? Kartu lakot leh tu. Kartu ku tu. Hey, kartu ku tu. Oi. Hari wah semata so mutil, mutil kah ini tu? Hah? Mutil lah. Tu pitte mutuj.